Saya Cha. Umur saya 5 tahun. Saya ketua di Pasti. Pasti apa? Pasti Budi. Pasti Tanah Merah. Tanah Merah. Hai, saya Akil. Saya tingkatan 1. Saya nak masuk asrama lepas raya haji. Tu abang dan Alif. Hai, saya Alif. Itu Alif. Alif dah jawab apa? Kata 100. Ini Alif, darjah 5. 100. Ataupun 100. Pembolehlah. Saya nak tunjuk benda. Tunjuk mata ya. Ini abang. Semula baris. Ini abang. Abang saya mau balik tahu. Tada. Ini saya apa sih tunjukkan? Hello, saya Afiq Syaban. Hei. Bakuba acaka. Bila. Nyanyo. Okay dah.